Salam sejahtera, ada bersama saya Rizal Zulkafli dan ini adalah Buletin Awani di mana kami bawakan berita terkini dalam dan juga luar negara. Dan kita mulakan dengan perkembangan dalam negara. Kerajaan bercadang mengubah beberapa undang-undang baru membabitkan beberapa kes tertentu seperti kes rasuah yang berkuat kuasa ke atas semua penjawat awam termasuk Perdana Menteri. Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata undang-undang baru itu adalah penambahbaikan kepada peraturan sebelum ini yang turut mewajibkan Perdana Menteri dan timbalannya untuk mengisytiharkan harta dan sebarang penerimaan barang yang boleh dianggap sebagai rasuah. Perdana Menteri berkata demikian selepas mesyuarat jawatankuasa khas Kabinet mengenai anti rasuah pada Isnin. Kerajaan memang berhasrat untuk mencegah rasuah. Ini bukanlah perkara yang mudah kerana dia berlaku dalam berbagai bentuk. Dan untuk tiap-tiap bentuk ini kita perlu ada undang-undang. So, jawatankuasa ini pada sidang yang kedua baginya telah menentukan, telah membuat sure supaya beberapa undang-undang diadakan bagi kes-kes tertentu, termasuklah rasuah ataupun penglibatan ahli-ahli politik dan pentadbiran, yang mana ini termasuk Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri dan Menteri-Menteri juga dianggap sebagai anggota pentadbiran. There was a decision before that the Prime Minister is not a member of the administration, but we have decided that the Prime Minister and the Deputy are members of the administration together with all the members of the Cabinet and Wakil Rakyat Parti Kerajaan, dan mereka tidak terlepas daripada tindakan undang-undang kalau mereka menerima memiliki aset yang mereka tidak dapat menjelaskan bagaimana mereka dapat aset-aset itu. So mereka semua perlu mengisytiharkan aset mereka, pendapatan mereka. Dan jika mereka menerima hadiah, itu juga perlu dilaporkan kepada pihak yang bertanggungjawab. Kalau ada pemberian-pemberian yang tidak dibenar, maka pemberian ini akan tidak boleh diterima oleh menteri-menteri ataupun Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri. However, kita bagi kelonggaran, iaitu kalau mereka menerima hadiah dalam bentuk bunga ataupun makanan ataupun barangan-barangan seperti plug, iaitu satu jenis tanda penghormatan kadang-kadang diperbuat daripada pewter, itu dibenarkan tetapi perlu diisytihar juga, diberitahu kepada pihak yang bertanggungjawab. He may accept it but he has to keep. But of course if he is given a Mercedes car then he has to reject it. But not only Mercedes, even Proton you cannot. So these are things that we decide for the members of the administration. Then kadang-kadang pegawai juga mungkin terdedah kepada korupsi. Umpamanya kalau mereka membuat sesuatu yang tidak betul kerana ingin mendapat hadiah ataupun apa-apa, itu dilarang dan mereka perlu buat laporan kepada pihak berkuasa, pihak yang bertanggungjawab berkenaan dengan apa perkara yang di dalam jabatan mereka, kementerian ataupun jabatan mereka
kalau ada perkara-perkara yang berlaku yang mungkin dianggap sebagai rasuah. Kita juga telah bincang berkenaan dengan beberapa undang-undang lain juga untuk tujuan yang sama, iaitu to make sure that the corruption is reduced or get rid of in this country.